Untuk langkah pertama, masukkan air. Kemudian masukkan satu kotak kecil santan, kacau hingga air dan santan menjadi sebati. Seterusnya, masukkan bahan yang telah dihiris halus iaitu bawang besar dan bawang putih. Masukkan cili merah dan cili hijau. Masukkan kobis. Tambahkan garam secukup rasa. Kacau sikit-sikit dan biarkan ia menggelegak. Apabila sudah menggelegak, boleh tutup api. Selamat mencuba. Jangan lupa untuk komen, like, share dan subscribe Dapur Kecik.